Baik saudara, nasional tujuh kita teruskan dengan perkembangan dari Sabah dan Sarawak. Kita mulakan di Kuching bersama Fridaus Arasi Idris. Fridaus. Terima kasih Fiona di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Jabatan Meteorologi Malaysia mengeluarkan amaran cuaca peringkat waspada dengan hujan lebat yang dijangka berlaku di beberapa kawasan di Sarawak sehingga esok. Kawasan yang terjejas ialah Kuching, Seruyan, Semarahan, Betong, Sarike dan Muka. Sementara itu, maklumat pada laman sesawang Jabatan Pengairan dan Saliran menunjukkan air pasang besar dijangka berlaku hari ini sehingga 19 Disember. Air pasang besar itu diramal setinggi antara 5.5 dan 6 meter. Di Kuching, air pasang besar tertinggi iaitu 6 meter dijangka berlaku Jumaat ini pada pukul 5.57 petang, Sabtu 6.40 petang dan Ahad 7.26 malam. Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDNHEP dengan kerjasama Kementerian Kewangan akan mengadakan sesi bertemu rakyat di bangunan Sultan Iskandar Kuching pada Sabtu ini bermula pukul 8.30, 8.30 pagi hingga 4 petang. Timbalan Menteri KPDNHEP Chong Chen Jin memaklumkan sesi itu diadakan bertujuan memberi maklumat mengenai program dan inisiatif yang disediakan Kerajaan Persekutuan untuk pembangunan perniagaan terutamanya kepada komuniti perniagaan di negeri. any Chong menerusi kenyataan menjelaskan antara agensi yang turut serta ialah Jabatan Pembedaharaan Persekutuan, Jabatan Kastam Diraja Malaysia, Jabatan Audit Negara, Jabatan Penilaian dan Perkhidmatan Harta serta Lembaga Hasil Dalam Negeri. Selain itu, forum dan perbincangan juga akan diadakan berkaitan proses perolehan kerajaan, geran dan pinjaman perusahaan kecil sederhana, program pembangunan perniagaan yang ditawarkan oleh Kerajaan Persekutuan. Chong berkata, Belanjawan 2020 telah menyediakan pelbagai inisiatif dan program untuk membantu membangun kan industri kecil dan sederhana di negara ini. Sebelum ini, penggiat industri dan sektor perniagaan di Sarawak tidak mempunyai akses kepada maklumat penuh mengenai inisiatif dan program tersebut menyebabkan kesukaran pendapat dan mengeksploitasi manfaat yang disediakan. Beliau berharap dengan penganjuran sedemikian, komuniti perniagaan Sarawak dapat memperoleh lebih banyak manfaat daripada inisiatif dan program yang disediakan dan ia merupakan pendekatan proaktif kerajaan untuk membawa perkhidmatan dan maklumat secara terus kepada masyarakat. Pembinaan Sekolah Kebangsaan Tabas Said yang baru bakal memberi kesan besar kepada tahap sosioekonomi, pembangunan modal insan dan pembedaan penduduk setempat di skim penempatan semula bengoh di Pedawan. Pengarah Pendidikan Negeri Dr. Azhar Ahmad berkata, sekolah baru itu akan dibina di tapak seluas 1.33 hektar dengan kos 12.8 juta ringgit. Menurut Dr. Azhar, sekolah ini yang dijangka siap dalam tempoh 18 bulan bakal mempunyai kemudahan serba lengkap termasuk blok akademik, 12 bilik darjah, kapasiti sehingga 360 murid berdasarkan 30 murid sebuah bilik kelas, prasekolah, kantin dan dewan serbaguna. Ia juga bakal memberi manfaat kepada penduduk dari empat buah kampung di skim tersebut iaitu Kampung Said, Bojong, Semban dan Rejoy. Dr. Azhar berkata demikian di Majlis Upacara Pecah Tanah SK Tabasai di skim penempatan semula bengoh di Padawan disaksikan oleh Ahli Parlimen Puncak Borneo, Willy Mongin. Sekolah asal yang telah beroperasi selama 44 tahun ditutup pada 31 Disember 2013 bagi memberi laluan untuk pembinaan empangan bengoh. Sementara itu dalam ucapannya, Willy berkata SK Tabaside bakal menjadi sekolah yang tercanggih di Puncak Borneo dari segi reka bentuk. Beliau bagaimanapun memberitahu bagi membela nasib sekolah lain terdapat keperluan untuk program program pemutihan untuk tujuan penyerahan tanah kepada kerajaan persekutuan bagi membela nasib sekolah daif. Ini kerana kebanyakan sekolah adalah di bawah tanah guna sama komunal dan persendirian yang menyukarkan pembangunan sekolah termasuk penyaluran dana penyelenggaraan. Untuk rekod Sarawak menerima RM350 juta ringgit bagi fasa pertama untuk membina 37 buah sekolah baharu dan peruntukan khusus dari Kementerian Pendidikan sebanyak RM100 juta ringgit untuk tujuan menyelenggara dan bina semula. 32 buah sekolah untuk tahun 2020. Sektor pelancongan Sarawak menjana 11 bilion ringgit nilai ditambah dan menyumbang kira-kira 7.5% kepada keluaran dalam negeri kasar KDNK Sarawak pada tahun lepas. Ketua Perangkawan Malaysia Datuk Seri Dr. Muhammad Uzi Mahidin berkata, prestasi itu didorong oleh perdagangan runcit yang merekodkan nilai ditambah sebanyak 3.5 bilion ringgit diikuti oleh penginapan dan penyediaan makanan dan minuman sebanyak 3.4 bilion ringgit. Datuk Seri Dr. Muhammad Uzir berkata, bilangan pekerja yang terlibat dalam industri pelancongan telah mencatatkan 240,000 orang pada tahun lalu dan meliputi 19.1% kepada jumlah penduduk bekerja di Sarawak. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas majlis perasmian akaun satelit pelancongan wilayah Sarawak di Kuching. Datuk Seri Dr. Muhammad Uzir berkata, sektor pelancongan Sarawak juga menyumbang sejumlah 122 bilion ringgit atau 9.7% daripada 1.77 trilion ringgit keluaran dalam negara kasar KDNK tahun lepas berdasarkan survei Jabatan Perangkaan Malaysia. Tambahnya, Sarawak di kedudukan ketiga penyumbang tertinggi selepas Selangor dan wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Menurutnya lagi, peningkatan sumbangan industri pelancongan Sarawak dari tangga keempat tahun sebelumnya kepada KDNK menunjukkan sektor tersebut telah berkembang pesat melibatkan kepelbagaian rantaian ekonomi dan segmen termasuk industri perhotelan, perimatan serta makanan dan minuman. Beliau berharap Sarawak terus menjadi penyumbang utama kepada sektor pelancongan negara menerusi inisiatif dan promosi oleh Kerajaan Sarawak untuk meningkatkan lagi sektor tersebut. Sementara itu, Sarawak menjadi negeri perintis di Malaysia yang memiliki akaun satelit pelancongan TSA serantaunya sendiri yang akan menjadi kayu pengukur kepada perkembangan industri pelancongan dan sumbangannya kepada ekonomi. Menurut Wakil Kementerian Pelancongan Kesenian dan Kebudayaan, TSA membolehkan Sarawak mengukur perkembangan barangan dan perkhidmatan pelancongan negeri mengikut piawaian antarabangsa, konsep dan klasifikasi dengan cara yang lebih tepat dan terperinci untuk industri pelancongan negeri. Jelasnya, TSA merupakan kaedah statistik yang tepat untuk Sarawak dan penggiat industri dilengkapi dengan data berwibawa untuk mewujudkan strategi serta dasar baru yang berkesan untuk membawa manfaat ekonomi yang sangat besar. Sarawak juga akan terus bekerjasama dengan Jabatan Perangkaan Malaysia bagi memastikan maklumat sentiasa dikemaskini dalam TSA tersebut. Justru pelancaran TSA ini bertepatan dengan usaha Sarawak yang akan memulakan pelan induk pelancongan ketiga 2020 hingga 2035 yang akan meletakkan Sarawak sebagai destinasi pelancongan pilihan. Sarawak akan membina enam lagi stesen pengisian semula bahan api hidrogen bagi memenuhi keperluan sektor pengangkutan hijau di negeri ini. Menurut Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg, dua stesen akan dibina di Kuching, manakala di Sri Aman, Sibu Bintulu dan Miri, masing-masing satu stesen. Datuk Patinggi Abang Johari berkata, Kerajaan Negeri menerusi Sarawak Energy Berhad (SEB) melancarkan loji pengeluaran hidrogen bersepadu dan stesen pengisian semula pertama di Asia Tenggara tahun ini. Beliau menjelaskan loji pengeluaran itu menghasilkan 130 kg sehari di samping berupaya membekal dan mengisi semula sel bahan api untuk 5 buah bas dan 10 buah kereta setiap hari. Ketua Menteri berkata, hasil penyelidikan itu akan membantu Sarawak dalam langkah seterusnya, sekaligus memberi manfaat dengan membuka peluang dan berpotensi untuk untuk diekspor ke pasaran global. Justru, tiga buah bas hidrogen kini sedang diuji keupayaannya oleh Perbadanan Pembangunan Ekonomi Sarawak. Tambah Datuk Patinggi Abang Johari, Sarawak akan terus mengurangkan pergantungan keberabahan api fosil supaya penduduk di negeri ini dapat menikmati pengangkutan awam yang moden dan efisien. Beliau berkata demikian pada Majlis Perasmian Sustainability dan Renewable Energy Forum SARIF 2019 di Pusat Convention Borneo Kuching. Sementara itu Sarawak Energy Berhad SEB menandatangani memorandum persefahaman MOU dengan Shell Malaysia Sendirian Berhad untuk menjalankan kajian mengenai bekalan tenaga boleh diperbaharui yang diperakui. SEB diwakili Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan Datuk Haji Syarbini Suhaili dan Naib Presiden Eksekutif Strategi dan Pembangunan Korporat Ting Ching Zong, manakala Shell diwakili pengurusinya Datuk Ain Low dan pengarah urusannya Omar Sheikh. MOU ini memberi tumpuan kepada penyelidikan ke atas sijil tenaga diperbaharui REC sebagai mekanisme untuk mendapatkan dan memacu integrasi tenaga yang boleh diperbaharui menjadi rantaian bekalan tenaga dan menjadi mercu tanda bagi sektor tenaga tempatan. Setiap REC yang diberikan mewakili manfaat awal sekitar sejumlah 1 MW tenaga boleh diperbarui yang dihasilkan daripada loji hidroelektrik batang air. Hospital Sibu memohon bantuan orang ramai bagi mengesan ahli keluarga atau waris kepada pesakit tanpa pengenalan diri yang bernama Andi Ali yang kini berada di wad perubatan lelaki Hospital Sibu. Dalam satu kenyataannya berdasarkan maklumat yang diperoleh daripada pesakit, beliau berasal dari Rumah Buyong, Sungai Lengan Sibu dan nama majikannya iaitu Lydia dan Marica. Menurut kenyataan tersebut, pesakit dihantar ke Hospital Sibu pada 28 November lepas tanpa sebarang dokumen pengenalan diri. Orang ramai yang mengenali pesakit atau warisnya boleh menghubungi Pegawai Kerja Sosial Perubatan Hospital Sibu Nur Atira Rawi di talian 084-238-818 atau Wad Perubatan Lelaki Hospital Sibu. Pasukan Lembaga Amanah Kebajikan Masjid Negeri Sarawak, LAKMNS, dinobatkan Johan Keseluruhan Karnival Sukan Agensi-Agensi Islam pada tahun ini. Pasukan tersebut mengungguli dua daripada tujuh acara yang dipertandingkan pada karnival yang diadakan sejak Julai hingga November lepas. Pasukan LAKMNS memenangi acara badminton dan dart bagi kategori lelaki, manakala pasukan wanita memenangi tempat kedua bagi acara pingpong, badminton, sepak takraw, serta bowling. Selain itu, pasukan LAKMNS turut memenangi tempat ketiga bagi acara dart kategori perempuan dan petong. Menerusi kemenangan sebagai juara keseluruhan, pasukan tersebut membawa pulang piala bagi setiap kategori yang dijuarai serta pingat. Tempat kedua pula dimenangi pasukan kesuja dari Pejabat Agama Islam bahagian Kuching manakala pasukan dari Jabatan Kehakiman Syariah menduduki tempat ketiga. Acara penyampaian hadiah diadakan pada majlis makan malam yang berlangsung di Kuching. Paparan berita itu tadi berakhir perkembangan semasa dari Sarawak untuk N7 pagi ini. Berita seterusnya kembali ke Angkasa Puri bersama Fiona. Silakan Fiona. Baik Firdaus langsung dari Kuching, Sarawak. Terima kasih.